Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi Selamat tengah hari Salam sejahtera Pertama saya ucapkan terima kasih Pada rakan-rakan media Kerana sudi hadir Bersama dengan saya di Ibu Pejabat Polis Daerah Sya'alam pada tengah hari ini Saya membuat laporan polis pada hari ini Kerana saya percaya dan mempunyai alasan Untuk mempercayai bahawa senyap telah berlaku salah guna kuasa Di dalam penggunaan Akta Rahsia Rasmi OSA sebagai alasan untuk menjalankan siasatan ke atas tiga ahli parlimen dan mantan ahli kabinet Persekutuan baru-baru ini. Saya telah meminta pihak polis menyiasat sama ada Perdana Menteri telah menggunakan kuasa dan pengaruh yang ada pada beliau untuk menjadikan ketua polis bertindak untuk menjaga kepentingan beliau sebagai orang yang berkepentingan di dalam syarikat 1MDB yang menjadi rujukan utama perbahasan ketiga-tiga ahli parlimen dalam perbahasan mereka di parlimen baru-baru ini. Saya juga ingatkan pihak polis bahawa akta rahsia rasmi 1972 digubal untuk melindungi rahsia-rahsia rahsia kerajaan dan dokumen sulit yang jika dibocorkan boleh menggugat keselamatan dan kesejahteraan negara. Akta ini tidak boleh disalahgunakan untuk melindungi perbuatan rasuah dan penyelewengan dana kerajaan. Malah ucapan ataupun soalan mengenai penyelewengan satu 1MDB yang dikemukakan oleh ketiga-tiga ahli parlimen tersebut merupakan soalan yang melibatkan khazanah negara yang telah disalahguna dan diselewengkan kebimbangan mereka juga adalah kepada impak masa depan ekonomi negara. Justru apa yang dibangkitkan mereka langsung tidak ada kena-mengena dengan soal keselamatan negara. Ianya hanya menggugat kedudukan mereka khususnya yang terlibat dalam syarikat 1MDB termasuk Perdana Menteri sendiri Jadi alasan-alasan kebimbangan saya dan juga asas-asas saya membuat laporan polis pada pagi ini adalah seperti berikut. Pertama, pengalaman saya sendiri yang telah disiasat, ditahan, didakwa, dibicarakan dan dijatuhkan hukuman penjara. Ya, dua tahun di atas akta yang sama, OSA. Walaupun saya tidak melakukan apa-apa jenayah dan tidak sama sekali menggugat keselamatan negara pada masa itu. Ianya terbukti apabila mahkamah tinggi membenarkan rayuan saya dan membebaskan saya. Namun begitu saya telah menjalani hukuman penjara dua tahun. Dan telah hilang hak saya sebagai warga negara Malaysia Untuk menyertai pilihan raya selama dua penggal berturut-turut Hanya selepas saya dipenjara Baru saya didapati tidak bersalah Jadi saya bimbang kes yang sama akan berlaku Pendakwaan dibuat, siasatan dibuat kepada tiga-tiga ahli parlimen ini Akhirnya terbukti mereka tidak bersalah Jadi ini bagi saya merupakan satu pencorobohan kepada hak asasi mereka Dan yang paling penting hak mereka sebagai ahli parlimen ya, Malaysia yang punya hak-hak yang tertentu. Ketiga, alasan ketiga saya adalah setiap kali persoalan ini timbul maka kita akan saksikan pencerobohan kuasa eksekutif yang diketuai oleh Perdana Menteri menggunakan segenap kuasa yang ada pada beliau untuk menutup kes ini daripada pengetahuan umum. Contohnya, apabila OSA juga digunakan ke atas laporan PSC baru-baru ini yang menyiasat dan menyiapkan laporan 1MDB. OSA itu digunakan untuk menafikan akses rakyat kepada laporan PSC tersebut. Jadi sehingga hari ini, ya laporan PSC ya, yang kita semua sedia maklum masih sekarang ini dilindungi ya dengan uh, OSA jadi sampai sekarang kita tak tahu apa sebenarnya dalam audit ketiga Perdana Menteri juga telah telah dan pernah menggunakan kuasa yang ada mengganggu perjalanan malah akhirnya membubarkan jawatan kuasa PSC ya di saat uh, siasatan dibuat soal siasat saksi utama penyediaan laporan di tahap amat krusial menentukan tiba-tiba ya dia kata uh, Jawatan kuasa itu bubar kerana dilantik ingat tak Nur Jazlan pengurusi BTPAC jadi timbalan menteri dan sebagainya. Jadi satu-satu tiba-tiba bubar dan ini kerja Perdana Menteri. Ya, jadi ini juga alasan saya. Ya maknanya Perdana Menteri menggunakan kuasa dia untuk campur tangan ya dan me me apa ni dan mengganggu proses siasatan dan laporan uh, 1MDB. Keempat, kedudukan Perdana Menteri sendiri yang terlibat secara langsung dalam syarikat 1MDB dan sehingga hari ini meletakkan dirinya kebal daripada segala siasatan dan soal siasat sehingga hari ini tak ada siapa soal siasat dia padahal dia pengurusi penasihat Puan Mdb. malah pelaku-pelaku utama seperti Jolo, ya, Nick Faisal 2-3 ha, hari ini eh, anak-anak dia, Riza Aziz ya, yang semua nama mereka terlibat ya, secara jelas juga bolos dan bebas ya. tidak ada yang ditahan, tidak ada yang disiasat ya, hilang Nick Faisal sampai sekarang hilang Riza Aziz Timbul ke, uh, dalam pesawat yang sama dengan Perdana Menteri ya, Tapi tidak pernah disoal siasat ya. Jadi bagi ini, bagi saya, bagi saya ini uh, salah guna kuasa oleh Perdana Menteri ya, Untuk melindungi diri dia dan melindungi orang-orang dia ya, Daripada disiasat ya, di bawah undang-undang Malaysia Jadi alasan-alasan ini pada saya cukup untuk menimbulkan syak kepada saya ya, Bahawa tindakan Ketua Polis Negara menggunakan OSA ke atas ketiga ahli parlimen dan bekas anggota kabinet persekutuan bertitik tolak daripada arahan dan campur tangan Perdana Menteri yang mahu KPN melindungi kepentingan dan kedudukannya seperti mana perkara yang sama yang berlaku sebelum ini yang membabitkan institusi awam dan negara. Jadi sekiranya sekiranya ianya berlaku, saya minta polis siasat sama ada betul ianya berlaku atau tidak. Ya, saya ada maklumat-maklumat lain. Ya, saya akan bagi kepada polis ya, maklumat selain daripada alasan-alasan ini saya ada maklumat-maklumat lain yang lebih uh, sulit yang saya akan sampaikan kepada pihak polis ya apabila dipanggil uh, nanti ya untuk membuktikan bahawa ya keyakinan saya itu betul ya bahawa ada campur tangan perdana menteri ya dalam kes ini dan ia merupakan satu perkara yang amat serius kerana ia membabitkan kredibiliti institusi negara seperti Jabatan Peguam Negara SPRM Jabatan Polis Immigration dan kali ini institusi parlimen itu sendiri ya institusi parlimen itu mereka yang berbahas dalam parlimen pun ya boleh diugut diancam ya di di, di ya, harassment terhadap uh, Datuk Seri Husni ya, ahli parlimen Tambun ya dan ini ya, bagi saya mencemarkan, ya memberi imej dan buruk kepada kredibiliti institusi negara itu dan ini tidak harus berlaku di sebuah negara demokrasi di Malaysia jadi Hizbah Center berpendangan bahawa laporan, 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 laporan polis mesti dibuat supaya polis boleh memulakan siasatan terhadap Perdana Menteri ya, dan hubungan beliau dengan tindakan tindakan ini dilakukan oleh Ketua Polis Negara itu. Jadi kita minta dia siasat... ya, hubungan Perdana Menteri dengan Ketua Polis Negara. Ya, saya ada beberapa lagi maklumat ya yang menunjukkan ada hubungan langsung di antara Perdana Menteri dan Ketua Polis Negara dan menyebabkan Ketua Polis Negara ya uh, bertindak sebagai Ketua Polis Negara menggunakan akta OSA. Bagi saya bukan menggunakan, menyalahgunakan akta OSA terhadap ketiga-tiga ahli parlimen itu. Ya, yes, adalah menjadi tanggungjawab kita sebagai warga negara dan badan-badan NGO dan lebih penting saya nak ingatkan penjawat-penjawat awam di dalam jabatan-jabatan kerajaan seperti polis ini untuk memastikan kita taat kepada sumpah jawatan mempertahankan dan membela negara ya dia mereka sebut tentang sumpah melanggar sumpah di parlimen bocor rahsia bagi saya yang lebih penting adalah sumpah jawatan kita sebagai penjawat-penjawat awam ahli-ahli parlimen menteri perdana menteri ya untuk mempertahankan negara bukan mempertahankan mana-mana individu apatah lagi mempertahankan individu yang rasuah dan menyeleweng yang mengambil duit rakyat berbilion-bilion lagi. Ini yang ingin saya sampaikan pada pagi ini kepada pihak polis. Jadi sebaik saja saya buat laporan tadi, saya diminta untuk mereka memberi kenyataan. Belum habis lagi. sebab media panggil saya turun. Saya dulukan media daripada polis. jadi seperti itu dan pihak polis bagi kerjasama. Terima kasih kepada pegawai penyiasat berpangkat ASP memberi kerjasama. Uh, mereka sedang siasat uh, memberi uh, bukan apa bukan siasat mengambil keterangan daripada saya uh, setelah laporan polis yang saya buat ini. Jadi saya akan kembali selepas ini untuk meneruskan uh, uh, kenyataan uh, yang saya, saya lakukan uh, Tadi ini uh, pukul 11.21 pagi dan katanya mereka akan uh, rujuk kes ini ke Bukit Aman. Nah, apa apa tadi nama bahagian nama? klasifikasi khas. Ah, bahagian pengkelasan dia panggil. Ah, pengkelasan. Ya, ada satu sekali ada pula satu unit baru yang hanya dalam kes 1 MDB dan sebagainya. Ah, banyak sangat kes 1 MDB ni. mem sampai ada satu unit baru di Bukit Aman untuk siasat kes ni dan saya akan dirujuk ke Bukit Aman selepas ini. Okey, ada apa-apa soalan? Kita zoom in eh? Maksud, so okay. ya. Yang buat, yang ada yang, yang ikut pada... ah, tak, saya seorang buat. Pelapor saya seorang yang Bagi lain kau kawasan ni. Please, please, please. Boleh kita nak ambil gambar lagi? Ah Boleh, nak ambil juga. Zoom.